بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وثورنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي بكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله صلى الله عليه وسلم.
lihat mobil servis setiap hari akan ada ya salah satu kita yang ini menjadi kita memohon kepada Allah menurunkan menurunkan perjalanan untuk ya kita suci al-Qur'an dan Madinah Munawwarah dan kemudian dilambatkan ke Qur'an untuk ya menunjukkan kepada haji dan umrah pada musim haji 14 ini. Dan dalam kesempatan ini mailah sesama kita agar Allah SWT mudah-mudahan ya dipermudahkan urusan mereka, urusan perjalanan daripada mereka dan diberikan kepada mereka haji yang haji mabrur yang balasannya hanyalah untuk Allah SWT. Ya Allah merzuk ikhwanan nafijaj hajjan mabrurah wasah yang masyukurah wa terbaik wa kurah amin ya Rabbul Alamin. Ya, ada pun kita di sini, tuan-tuan dan perempuan, kita pun ya akan melalui atau berhadapan dengan satu fenomena alam yang menakjubkan dan menjadi salah satu dari tanda-tanda kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu peristiwa gerhana bulan. Ya. Ini dijadualkan akan berlaku pada sekitar awal pagi esok. Bermula daripada pukul tengah malam ini sampai ke pagi esok. Ya. Jadi saya kita difahamkan banyak juga lah ya masjid-masjid ya yang akan mengadakan majlis solat sunat al-qusur ataupun solat sunat gerhana bulan, bagaimana kaedahnya agak sedikit berbeza ya, kerana dalam solat gerhana ini ada dua kali qiyam, dua kali rukuk dan dua kali iktidal pada setiap rakaat. Itu rakaatnya sebagai sunat gerhana bulan ni kan, rakaat saja. Nah, tapi pada setiap rakaat akan ada dua kali qiyam, dua kali rukuk dan dua kali iktidal. Jadi kesempatan yang ada ini perlu direbutlah tuan-tuan. Ya, dan selepas selesai solat gerhana bulan ni akan disampaikan khutbah solat gerhana bulan oleh tuan imam. Jadi tuan-tuan boleh lihat di dalam YouTube kalau tuan-tuan tulis solat sunat gerhana. Tuan-tuan akan lihat di channel saya tu ya, channel di YouTube boleh ada sekitar 84,000 orang yang kita ambil kesempatan untuk mempelajari kaedah solat gerhana bulan. Jadi kesempatan itu perlu direbut kerana bukan selalu fenomena gerhana ini berlaku. Tak apalah, sementara itu waktu itu kita di masjid ni kita beraktikaf saya pernah buat semayang sunat wala sampai masanya diadakan semayang sunat gerhana bulan, khutbah gerhana bulan. Kemudian nanti di masjid dia sambung dengan tiap mulai sampai lagi subuh dan kuliah. Jadi harapnya kesempatan ini mampu kita manfaatkan untuk kita memperbanyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah, kita teruskan mengajar kitab kita ya, untuk kuliah kedua dalam bulan ini kita meneruskan mengajar ya jilid satu kitab fiqh manhaji yang berkaitan dengan ya fiqh taharah wa solat, fiqh suci dan solat. Ya, kita sampai dalam bab istinja ini muka surat 100 perkara 3.0 ya, benda-benda yang tidak boleh digunakan untuk istinja. Ada benda-benda yang bukan semua benda boleh pakai, ada benda-benda yang tidak boleh digunakan untuk istinja. Walaupun bagaimanapun penerangannya agak sedikit ringkas, macam mana pun insyaAllah kita akan